so-called Eritz. Dia nampak kan? Coba nanti kita tengok sana. Ya, dia ada ganun lang. Masa Kamil begini-gini kan, dia di belakang. Masa Paris begini-gini kan. Rambutan guys. Bah. Bah. Wih, wih. Oh, Tidak boleh orang begini. betul sana. Hi. So now we are at Kota Belud, Kuala Abai. Terus makan ber? Suka, kalau boleh mau makan dulu. Makan lagi lah. Nanti lah. Aku bisa tidak makan, tahu? Makan bah. Bersih kan? Aku yang makan bersih. Kan kau cuci piring sih nih. Aku makan tadi nasi goreng, sotong goreng tepung. Cuma rasa dah. Rasanya sih ada habisnya. Tengok perbezaan. Habis sudah tu. Mana nenek dia? Mana nenek ni? Okay. Kami dah. Nek, tinggal depan Nek. Nek.
Won't you take me